tarikat mendapati bahawa Intiran bersalah atas empat daripada total lima pertuduhan dan tuduhan yang diserang Sirajuddin ni adalah didapati bersalah. Nama saya Irdina dan saya salah seorang peguam di Louis Liao Chambers and Employment Law Firm in Kuala Lumpur. Baru-baru ini, Mahkamah Perusahaan ada menurunkan award berkaitan dengan seorang pekerja yang telah dibuang kerja sebab melakukan salah laku. Apa yang pekerja ni buat? Pekerja ni nama dia Intiran Bersama empat lagi orang pekerja Telah didakwa menyerang seorang pekerja asing Nama dia Sirajudin So Sirajudin ni pun bekerja untuk syarikat yang sama Dan serangan tersebut berlaku di sebuah rumah Yang terletak di dalam kawasan ladang Yang dimiliki oleh syarikat dan serangan ini juga berlaku di luar waktu bekerja. Jadi, apa yang pihak syarikat lakukan adalah first, pihak syarikat keluarkan notis domestic inquiry. Dalam notis tu, syarikat dah senaraikan ada lima pertuduhan terhadap intiran. Salah satunya adalah dakwaan yang intiran telah serang Sirajuddin lah foreign worker tu. Lepas syarikat dah keluarkan notis domestic inquiry ni, syarikat pula gantungkan kerja intiran dalam tempoh daripada notis DI tu sampailah DI tu dijalankan. So, lepas saja DI tu dah selesai Syarikat mendapati bahawa Intiran bersalah atas 4 daripada total 5 pertuduhan Yang syarikat senaraikan. Dan Tuduhan yang diserang Sirajuddin Judi ni adalah Didapati bersalah. Dan kemudiannya Intiran pun dibuang kerja. So Intiran pun pergi ke pejabat JPP Dia filekan representasi di bawah Seksyen 20 Akta Perhubungan Perusahaan 1967 Dan kes ini akhirnya didengar Oleh Mahkamah Perusahaan tugas keputusannya adalah mahkamah menolak tuntutan intirat sebab salah laku yang dilakukan adalah sangat serius dan mewajarkan pembuangan kerja. Kenapa kes ni relevan untuk video hari ini? Sebab di bawah seksyen 14 atau kerja 1955, majikan diberi kuasa untuk mengambil tindakan disiplin terhadap mana-mana pekerja yang melakukan salah laku dan tindakan disiplin ni termasuk buang kerja jugalah. Dan kalau you dah tengok video-video kami, you tahulah salah laku ni merupakan salah satu sebab atau alasan yang munasabah untuk menamatkan perkhidmatan pekerja. Tapi sebelum majikan boleh menamatkan perkhidmatan pekerja yang telah lakukan apa-apa salah laku, ada dua benda yang majikan perlu buat. Pertama sekali, majikan perlu melakukan siasatan yang wajar. So, siasatan yang wajar ni boleh dilakukan sama ada dengan mengeluarkan surat tunjuk sebab ataupun dalam kes intiran ni, syarikat melakukan DI, domestic inquiry. So, dalam proses menjalankan siasatan yang wajar ni, pekerja perlulah diberi peluang yang cukup untuk berikan penerangan diorang. So, kalau tuduhan ada banyak dan diorang perlu memberikan explanation untuk tuduhan yang banyak dan sewajarnya berilah masa yang lebih sedikit untuk pekerja explain. Dan kedua, lepas dah jalankan siasatan yang wajar ni, sekiranya pihak majikan tak boleh terima alasan yang diberikan ataupun penerangan yang diberikan oleh pekerja yang lakukan salah laku tu, then barulah syarikat boleh mengenakan hukuman tapi hukuman tu kena setimpal dengan salah laku. So, sekiranya pekerja tu melakukan salah laku yang ringan saja macam contohnya dia lupa pakai tie, adakah ini boleh membawa kepada penamatan perkhidmatan? Jawapannya tidak, itu adalah pembuangan yang tidak adil. So, kenalah hukuman tu setimpal dengan salah laku yang dilakukan. Tak dalam kes Intiran ni, apa yang syarikat lakukan adalah dia tak keluarkan surat tunjuk sebab, tapi dia lakukan domestic inquiry. So, dalam domestic inquiry ni, syarikat membenarkan Intiran untuk diwakilkan oleh kesatuan, syarikat membenarkan intiran untuk cross-examine saksi-saksi syarikat, syarikat membenarkan intiran untuk memanggil saksi-saksi dia sendiri dan selepas prosedur DI ni syarikat telah sediakan minutes DI dan intiran dengan wakil kesatuan dua-dua telah tanda tangan ni setiap muka surat minutes domestic inquiry tersebut. Jadi essentially DI yang dilakukan oleh syarikat dalam kes ni tiada cacat celah dan selepas pas intiran dah didapati bersalah cari kak pun buat keputusan untuk buang kerja dan mahkamah pun setuju dengan keputusan syarikat sebab salah laku yang dilakukan adalah sangat-sangat serius. So, I just nak highlight part-part ni daripada award mahkamah. So, mahkamah memutuskan while the court is cognizant that the rioting and assault occurred outside working hours and stem from a personal matter, it is equally mindful of the principle that an employee's conduct even outside the working hours may constitute misconduct warranting disciplinary action if it is subversive of workplace discipline or has a real and direct bearing on the employment relationship so kalau salah laku yang dilakukan tu tetap ada kaitan atau dilakukan kepada salah seorang pekerja lain ataupun salah laku yang dilakukan tu sangat-sangatlah serius syarikat tetap boleh ambil tindakan disiplin walaupun salah laku tu dilakukan di luar waktu bekerja dan yang kedua mahkamah ada putuskan acts of violence perpetrated by local employees against a migrant worker are particularly egregious as they reflect not only a breach of workplace discipline but also an abuse of social and economic power. Such acts offend the public policy of Malaysia which recognizes the need to safeguard the welfare and dignity of all workers including foreign workers. So maksudnya just because syarikat you ada foreign workers, ada local workers tak bermakna you boleh buat sesuka hati you dekat foreign workers. Undang-undang tetap melindungi semua jenis pekerja tak kisah sama ada pekerja tempatan ataupun pekerja asing. Jadi take away daripada kes ini adalah pertama bagi seseorang pekerja, apa-apa apa salah laku sekalipun sekiranya betul-betul serius sekiranya berlaku kepada pekerja yang lain walaupun di luar waktu bekerja pihak syarikat tetap boleh ambil tindakan disiplin terhadap you second bagi pihak syarikat sangat-sangat penting sekiranya hendak menjalankan DI untuk menjalankan DI dengan adil dan mengikut proses yang betul sebab Sekiranya terdapat apa-apa pun cacat cela dalam proses DI tu, pekerja boleh mencabar proseding DI, pekerja boleh mencabar keputusan DI. Sebab proseding yang dilakukan tu sendiri ada cacat cela, tidak sempurna. So, harap korang dapat belajar sedikit sebanyak daripada video ni. Sekiranya ada apa-apa persoalan, boleh WhatsApp kami ataupun drop komen korang dekat bawah video ni. Dan untuk mengetahui lebih lanjut, bolehlah tengok video-video kami di Instagram dan YouTube Louis Liao Chambers. Bye!